Jadi sehari lebih kurang berapa ekor ayam? Kurang 5 ekor. Anak mami dia jumpa resipi ayam goreng di YouTube. Nak jual dekat kampung tak boleh jual mama sangat lah. Okay. Mudah-mudahan lepas ni kuali besar, Allah bagi rezeki insyaAllah. Assalamualaikum. Kita berada di Permatang Sirih, Kepala Batas, Seberang Perai. Jadi kita nak rona-rona dekat kampung ni, tengok apa makanan-makanan yang ada di tepi jalan ni. Kita singgah, kita nak masuk, kita nak review, kita nak rasa dan kita nak tengok cara penyediaan dan pembuatan dia. Jom, let's go. Idea berniaga ni lepas dulu habis belajar kerja, berhenti sebab PKP tu lah. Itu yang bermula start berniaga ni. Start berniaga. Kali ikut baru sebulan lah. Kan? Yalah betul. Ini yang dah diperap kan? Ya, yang diperap. Diperap, kemudian berapa minit tadi? 10 minit. Masak kan? Haa, gunting-gunting sikit. Tak masak dalam tak ni. Yalah. Oh, jadi dia salut pula dengan tepung kan? Air seko ayam berapa kilo ni? 1.2. 1.2 kilo kan? Dia gonca. Ya, ini dah boleh goreng dah. Ya. Ayam yang telah diperap, disalut dengan tepung, kita goreng eh? Ya. Jadi sehari lebih kurang berapa ekor ayam? Kurang 5 ekor. 5 ekor lah sekarang ni? Haa, 5 ekor lah. Dah masak dah. Ni dah masak eh? Dia tak mahu lah dari. Dia lembut je. Ambil tip dekat YouTube eh. Anak mami dia jumpa resipi ayam goreng di YouTube. Saya bukan anak mami. Jom, mami jauh dah. Mami jauh dah? Jom, punah dah mami. Mami dekat belah mana? Ha? Mami ke? Saya nak makan mamak sikit. Dia makan mamak sikit. Ada semua tu buat sampai crunchy macam meruku tak mahu. Meruku. Kerah kan? Kerah. Betul-betul. Dia pun tepung merah tu kan? Ya. Montor tak kan makan. Betul. Dan dulu KFC pun lembut kan? Dia tarik kan? Spicy dia pun. Oh, betul? Dia orang dah adjust je? Oh, adjust kan? Dia peha selalu lambat sikit angkat kan? Sebab dia kan susah masak sikit. Haa. Tepung untuk celup nanti? Kita celup, boleh ikan. Oh, ini kepala ikan? Haa, boleh ikan ya. Buka daripada pukul berapa ni? Pukul 12 sampai pukul 6.30. Oh, sampai petang lah. Petang. Mau balik kerja tu ramai sikit kan? Kerja budak balik sekolah. Cucuk-cucuk, potong-potong kecil-kecil kan? Boleh jual dekat kampung tak boleh jual mahal sangat kan? Betul. RM5. RM5 eh? RM5 cucuk? Haa. Kurang-kurang pun sikit-sikit pun orang beli kan? Haa, betul. Budak-budak boleh beli. Budak-budak boleh beli. Cik beli ikan kan? Haa. Goreng sikit-sikit eh? Mudah-mudahan lepas ni kuali besar, Allah bagi rezeki insyaAllah. Mudah-mudahan ramai orang Pening tonton ni. Budak-budak suka ni kan? Nak makan, makan-makan tak berhenti kan? Boleh-boleh. Sambil tengok TV kan? Bola ikan. RM1.5 batang dia kan? Ya.
Okey, timer senang makcik eh. Tak lupa kan? Haa. Wow, nampak cantik ayam goreng dia. Lalu beli ni bang? Petang. Oh. Petang. Oh, langit tetap banyak petang kan? Oh, nampak pun cantik bang ayam ni eh? Dua tu. Oh. Kita cuba ayam goreng tepi jalan ni, kita jumpa tepi jalan dekat Pematang Sireh, Kepala Batas Seberang Perai. Jadi kita tengok ayam goreng ni macam menarik. Dia pun baru berniaga sebulan selepas berhenti kerja sebab PKP lepas raya itu. Jadi kita nak support, kita tolong peniaga-peniaga kecil kita. Mudah-mudahan dengan masuknya dalam YouTube ni, ramai orang-orang Pening tengok, dia orang boleh datang support. Jadi kita nak cuba ayam goreng ni baru lepas masak ni, panas-panas. Boleh lah, harga RM2 sekarang, ayam pun mahal kan. Jadi kita nak cuba, kita nak cuba bahagian yang crispy dulu. Ni lah, RM2 bro. Bismillah. Ayam dia rasa tak ada pedas, tak ada masin, light-light. Kalau dimakan dengan sos mesti sedap. Cuba dengan sos. Bismillah. Tapi ayam dia lembut betul. Sangat lembut. Taruh sos lagi. Recipe memang buat sendiri ya? Betul. Belajar kat YouTube tu. Oh, belajar kat YouTube eh? Okey, ni bahagian isi dia. Bismillah. Ayam dia sangat lembut ya? Berapa minit masak kan? 7 minit kan? Cuba lagi, bismillah. Dengan harga RM2 berbaloi kan? Tak adalah sama macam kita nak makan dekat ayam KFC kan? Ayam tepi jalan, harga RM2 berbaloi ya bro. Bismillah. Boleh makan, sedap. Ras. Bismillah. Ini berbola ikan. RM1 dapat 5 batang berbaloi ni. Makan dekat kampung kan, suasana kampung kan. Dalam perjalanan kami kat sini tadi ada sawah-sawah padi. Fuh, memang best lah. Jadi kat kampung makanan ni macam ni lah. Bismillah. Ni sos dia. Memang sos lah untuk sos ikan ni eh? Masuk ni. Cili dengan? Orang Thailand lah, kita cuba. Bismillah. Macam Thailand punya sos. Bismillah. Orang Pening datang dekat area sini, support. Mantap, terbaik. Support peniaga-peniaga kecil kita. Padu. Ini belanja semua orang ini. Habiskan duit tu. Siapa yang datang, baki tu bagi je free eh. Okay, terima kasih. Baik. Yeah, nanti kita masuk dalam YouTube eh. Yeah. Mudah-mudahan orang datang Pening, orang Pening dah tengok boleh support peniagaan akak dengan makcik eh. Terima kasih banyak. Okay. Assalamualaikum. Okay.